Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Pagi ini uh, dapat lagi kita bersama-sama dalam sesi majlis ilmu Melihat sebesedikit apa yang Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran pada muka surat insya-Allah kita telah sampai pada pagi ni muka surat 464. Pagi ni sedikit hujan di Bandar Seri Begawan uh, jadi uh, saya terpaksa berada kita terpaksa berada bersama-sama di tempat yang lebih uh, teduh mengambil cek dan mungkin agak gelap sikit dan sebagainya. Uh, so minta maaf uh, kerana cuaca sedikit berhujan. Alhamdulillah uh, pagi Jumaat hari ini uh, kita berada pada 16 hari bulan Oktober. Tahun 2020 Alhamdulillah uh, Telah masuk ke bulan Oktober InsyaAllah Pagi ni kita akan melihat kepada surah Az-Zumar Ayat 48 sehingga ayat uh, 56 InsyaAllah Ayat 48 sehingga ayat 56 Daripada surah Az-Zumar Muka suratnya 464 Jadi kepada sesiapa yang mempunyai kemudahan Untuk membuka masyaf uh, Harap-harapnya dapat membuka masyaf Untuk bersama-sama kita meneliti melihat ayat-ayat uh, Allah Subhanahu Wa Taala apa pengajaran uh, ataupun apakah yang yang akan diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam uh, muka surat ini 464 Allah Subhanahu Wa Taala akan menceritakan kepada kita tentang uh, beberapa perkara uh, iaitu sikap keadaan uh, suasana yang akan berlaku masih lagi kita akan uh, bercerita tentang pertarungan eh, pertarungan ataupun pertembungan eh dan juga apakah yang akan terkena apakah yang akan berlaku kepada orang-orang yang menolak ajaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi moga-moga ayat-ayat ini semua adalah sebenarnya adalah menjadi pengajaran, menjadi hiburan kepada bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada orang-orang yang membawa Islam sehingga ke akhir zaman insya-Allah. Insya-Allah kita bersama-sama dalam ayat 48 sehingga ayat 56. Auzubillahi minasyaitonir Wa bada lahum sayiatu ma kasabu haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un Allah Subhanahu wa taala masih menceritakan terus menceritakan kepada kita uh, uh, tentang apa yang akan berlaku kepada orang kafir iaitu Allah Subhanahu wa taala sebutkan wa bada wa bada artinya ialah jelas lahum bagi mereka nanti artinya walaupun digunakan di sini adalah fi'il fi'il madhi. Ma ma'di fi'il madhi ma iaitu apa yang telah berlaku. Ha, kalau ikut fi'il madhi ma makna past, makna satu benda yang telah berlaku dahulu. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala banyak menggunakan uh, yang past ni yang madhi ma ini untuk menunjukkan masa depan. perkara yang akan berlaku pada masa depan. Kenapa? Ah kerana, apa? Ha, kerana uh, mengikut bahasa Arabnya kaedah bahasa Arabnya apabila satu benda yang belum berlaku tapi digunakan fi'il madhi ma seolah-olah macam dah berlaku macam telah berlaku sebelum daripada ni maka itu sebenarnya adalah untuk menunjuk itu tidak salah itu adalah untuk menunjukkan bahawa itu pasti pasti akan berlaku jadi Allah Subhanahu sebut wa badalahum sayiatu ma kasabu nanti akan jelas nanti akan nampaklah kan apa yang mereka buat dulu nanti akan nampak kan kepada mereka sayiatu ma kasabu sayiat maknanya perkara-perkara uh, buruk yang yang telah mereka lakukan sayiat maka sabu apa yang mereka usahakan dalam al-Quran Allah Subhanahu eh, wa taala dalam al-Quran Allah taala menggunakan dua perkataan kadang-kadang dia gunakan kasaba kasaba ni ertinya usaha ertinya perbuat ertinya apa yang mereka perbuat satu benda yang mereka perbuat kadang-kadang dia guna iktasaba iktasaba tu ertinya ialah yang perbuat juga jadi apa perbezaan di antara kasaba dan iktasaba biasanya biasanya Allah Subhanahu Wa Taala akan menggunakan kasaba ini untuk perkara yang baik. dan iktasaba ni untuk perkara-perkara yang buruk. jadi kalau kita jumpa kan iktasaba kasaba artinya ialah iktasaba satu benda yang buruk yang dilakukan oleh manusia. Kadang tapi kasaba adalah digunakan untuk usaha-usaha yang baik. Tetapi lihat di sini. Di sini dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan kasaba Sayyatu ma kasabu. Kerana apa? Kadang-kadang tu digunakan kasabah untuk perkara buruk juga. Di sini sayiat, jelaskan sayiat, perkara buruk yang mereka lakukan, mereka buat, mereka usahakan. Ha, nah, kerana Allah Subhanahu Wa Taala di sini menurut tafsir dia kata Digunakan perkataan kasabah di sini Walaupun untuk keburukan Kenapa? Kerana orang-orang yang kafir Orang-orang yang jahat Orang-orang yang ahli maksiat Mereka ni oleh kerana mereka ni terlalu biasa sangat Dengan perkara yang jahat tu sehingga Mereka ni berketagih Mereka ni tidak dapat berpisah daripada perkara yang jahat tersebut Perkara itu menjadi terlalu biasa untuk mereka Sebagaimana kita lihat kan Orang-orang kafir kan Minum arak kan Minum Bagi mereka minum tu jadi macam perkara biasa Bahkan tak susah Ah jadi apabila tak susah apabila mereka ni jadi suka sangat benda tu kan jadi Allah Taala gunakan perkataan kasabah. Jadi ini sebenarnya walaupun daripada bahasa Melayunya kan sama kan kasabah kasabah tetapi sebenarnya dari sudut bahasa Arabnya dia agak berbeza eh. Berbeza apa? Yaitu ada maksud-maksud yang terselindung yang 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 tak yang tak nampak yang yang kita ni tak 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 tahu kan sebenarnya. Okay. Kemudian Allah Taala sebut wa qabihim yastahziun dan wahaqa bihim akan terkenalah iaitu nazala haqa maknanya nazala maka akan terkenalah akan turunlah kepada mereka apa yang telah mereka permain-mainkan mereka, mereka permainkan orang-orang Islam mereka permainkan Islam jadi nanti akan kenalah mereka kena balasan atas apa yang mereka buat tu fa iza masal insana durrun Allah subhanahuwataala sebut sini kan kemudian seterusnya apabila manusia ni apabila manusia ni kita keadaan eh satu bentuk manusia iaitu apa kan faiza massal insana durrun manusia ni apa apabila terkena durrun durrun ni perkara yang mereka tak suka daa da'ana Allah Taala beritahu mereka akan berdoa kepada aku dalam ayat yang lain Allah Taala sebutkan wa iza massakumud durru fil bahri dall ma yaduna illa iyah manusia ni ni di tempat yang lain eh Allah Taala sebut a saya rasa tak salah dalam surah Isra Allah Ta'ala sebutkan, apabila manusia ni terkena durun uh, di dalam lautan hafil bahari maka dia akan berdoa dia akan dia akan berdoa kepada Allah Ta'ala saja. habis tu berhala bahala selama ni pergi mana selama ni tu dolla dolla artinya ialah hilang lah semua memang manusia kan Allah Ta'ala dah, dah dah dah, jadikan manusia ni ada fitrahnya fitrah ni tertanam dalam diri ada dalam diri manusia kan sebab apa sejak daripada dulu kan ni ha fataran alaiha kan la mubaddila likalimatillah tak akan berubah benda tu ada cuma orang kafir tu iaitu fitrah apa fitrah yang dulu kita ni adalah menerima menerima syariat iaitu kita menerima amanah ini daripada Allah Subhanahu wa taala alastu rabbikum qalu bala kemudian Allah Subhanahu wa taala sebutkan ha, seterusnya apa iaitu tapi manusia ni lepas tu ada yang jadi kafir yang jadi yang jadi kafir ni yang jadi kafir ni adalah Uh, apa ni kerana mereka menutup menutup apa menutup fitrah tersebut jadi sebab itulah fitrah ini dia akan terbuka kembali apabila manusia ini berada dalam kecemasan berada dalam kesusahan berada di laut eh apabila kapal pecah katakan ataupun gelombang yang sangat besar yang mungkin boleh menenggelamkan kapal mereka menenggelamkan bot mereka kan pada ketika itu manusia tak akan ada lain walaupun dia orang kafir orang tak beriman tapi mereka akan berdoa kepada Allah Subhanahuwataala juga kan mereka akan minta kepada Allah Taala jadi pada hari itu minta kepada Allah Taala juga kenapa kerana pada ketika itu yang menutup yang menutup fitrah itu ke kufur, yang dipanggil kafir itu maka akan terselok akan akan terbuka jadi manusia pun akan mula mulalah kembali kepada Allah sebab itulah doa kepada Allah Allah Taala sebutkan sini ya kan? da'ana summa iza khawalnahu tetapi apabila khawalnahu khawalnani itulah uh, apa ni memberi Uh, ata'an tetapi khawalna ialah apabila kenapa tak gunakan perkataan ata' kerana ata' dalam khawalna ertinya apa iaitu apabila Allah seseorang yang memberi khawalna ni seseorang tu memberi tanpa apa-apa balasan dan ianya berlaku berulang-ulang maka sebab tu lah dinama khawal eh? ha, jadi tengokkan penggunaan perkataan dalam bahasa Arab tu sangat-sangat uh, apa ni halus eh? ha, Allah Ta'ala gunakan perkataan yang menunjukkan kepada yang pertama apa yang pertama biduni muqabil. Tak ada balasan, dia tak kena bayar apa pun. Tak adalah Allah Taala kata ke kami akan selamatkan kau semasa kau ke kecemasan tapi kau kena bayar uh, seribu Tak kan? Kalau pergi hospital kena bayar kan. Ha pergi kan apa kan sakit. Kena bayarlah kepada hospital, kepada nurse, kepada doktor dan sebagainya kan. Tapi Allah Taala kata khawalna, kami selamatkan dia. Tetapi kemudian tu tikrar. Khawal tu maknanya ialah apa biduni muqabil bitikrar bitikrar artinya dia berulang-ulang maknanya tengok kan apa yang berlaku pada orang kafir pada orang ahli maksiat kan kejahatan mereka kecemasan mereka kan Allah tak selamatkan mereka berulang berulang berulang, berulang kali kan ha, kemudian tapi adakah mereka ini akan kembali kepada Allah tengok kan seterusnya Allah Taala katakan fa iza iza khawwalnahu ni'matan minna qala inna ma utituhu ala ilmin kan. apabila Allah Taala selamatkan dia Allah Taala apa ni apa ni daripada miskin contohnya Allah Taala beri kekayaan kepada mereka selepas tu, apa yang terjadi yang terjadi ialah mereka kata oh semua ni Allah datang daripada ilmu aku ha, datang daripada ke kebijaksanaan aku tengokkan Allah Taala dah sebutkan dan perkara ini kita tengokkan memang berlaku kan berulang-ulang-ulang kali kita tengokkan berlaku pada manusia dia miskin Allah Taala kayakan dia kata oh ini daripada kebijaksanaan aku dia pandai dia buat macam ni dia naik ke bulan dia nak buatlah senjata buat apa pun dengan teknologi dan sebagainya dia kata itu kepandaian aku dia pergi universiti yang uh, dulu dia tak pandai lahir daripada perut ibu dia kemudian lahir pergi universiti pandai dan lah, jadi profesor jadi apa semua kan dah pandai dia kata itulah kebijaksanaan aku innama utituhu innama utituhu ala ilmin dia kata itu adalah kebijaksanaan, kebijaksanaan aku Allah Taala kata bal huwa fitnah Allah Taala betulkan sini betulkan apa iaitu semua ni fitnah tahu tak fitna, apa fitna? fitnah fitnah ni maksudnya ialah cubaan cubaan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala Allah taala sebutkan dalam ayat yang lain kan wa nablukum bisyarri wal khairi fitnah kami cuba kamu manusia kami cuba kamu dengan apa bisyarri dengan syarri itu maksudnya bukan keburukan tapi maksudnya ialah dengan kemiskinan dengan kesusahan dan kemudian kadang-kadang bil khairi dengan dengan kekayaan khairi itu kebaikan eh tapi maksudnya ialah yang yang, yang dimaksudkan di sini eh? kekayaan, kesenangan, kemudahan, kesihatan. Jadi Allah Taala sebutkan semua tu dua-dua tu tu kan wana belu kombisyari wal khairi fitnah. Semua tu adalah ujian. Eh? Ujian apa nak tengok kita sabar ataupun tidak, nak tengok kita ni bersyukur ataupun tidak. Tapi manusia ni tidak kan. Allah Taala dia akan rasa bahawa bila dapat kesenangan, uti tuh ala ilmin. Kemudian tu bal hiya fitnah walakin aktsaruhum la ya'lamun mereka tak tahu banyak tak tahu manusia majoriti tak tahu ha, kita sebut majoriti kan bal aksar ni ialah majoriti daripada manusia tak tahu perkara ni kemudian qala ah qad qala qad qalaha allazina min qablihim fama aghna anhum ma kanu yaksibun Allah Taala sebut kan perkara ni sebenarnya perkara ni itu perkara apa perkara iaitu mengatakan bahawa merasai bahawa kesenangan kemudahan keindahan kebijaksanaan semua itu adalah kepandaian mereka sebenarnya perkara ni bukan sekarang bukan yang dikatakan oleh orang Quraisy saja bukan yang dikatakan tapi dikatakan oleh orang-orang yang terdahulu lagi iaitu terdahulu daripada kamu wahai kaum Quraisy dan kalau kita sekarang lah kita katakan telah dikatakan oleh orang yang terdahulu juga orang Quraisy pun cakap macam tu dan siapa yang bapa ataupun kita kata kepala sekali yang, yang mengatakan macam tu ha. kepala yang mengatakan macam tu ialah seorang yang bernama Korun Korun Allah Ta'ala ceritakan dalam Quran apa dia katakan ha. dia katakan dia katakan innama utituhu ala ilman dia katakan ha. itu dia kata perkataan yang exact kan ha, dia kata semua ni harta aku ni daripada mana kerana kebijaksanaan aku sekarang kan apa ni kita tengok perkara yang samalah... berulang-ulang kan manusia bila pandai bila dapat keindahan bila dapat kelebihan dapat kurniaan dapat kebijaksanaan dapat apa-apa kan dia pun tak lupa kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang beri dia rasa bahawa semua tu adalah daripada kepandaian dia daripada kebijaksanaan dia bisnes untung bisnes menjadi daripada mana ah, dah lupa daripada Allah subhanahu wa ta'ala dia rasa kau tak pandai bisnes aku pandai bisnes sebab itulah aku ni untung aku ni maju aku ni dapat membina kom, apa ni bisnes-bisnes yang besar kau tak pandai bisnes kenapa kau ni tak pandai jadi itu kan dia kata tak pandai tu orang, orang tak ada ilmu lah kan kau tak pandai ilmu jadi Allah Ta'ala sebutkan semua fa'asabahum sayi'atu ma'akasabu oleh kerana mereka ni berkata macam tu tengokkan apa yang terkena kepada mereka fa'asabahum sayi'atu ma'akasabu apa yang mereka usahakan kejahatan tu tu maka akan terkena kepada mereka fa'asabahum wallazina zalamu min ha'ula sayusibuhum sayi'atu ma'akasabu wa ma'hum bimu'jizin Allah Ta'ala ulang berkali-kali berkali-kali kan nak kata apa kan nak kata bahawa Ha, akan terkenalah nanti kepada Allah akan terkenalah nanti kan kepada mereka kerana kejahatan kata-kata mereka tu kerana kejahatan uh, pemikiran mereka kerana kejahatan apa yang mereka usahakan jadi yang dikatakan usaha ni perbuatan kita pemikiran kita perasaan kita semua tu adalah perbuatan eh dikatakan makasabu Ha, jadi kita kasap apa kasap rasa Allah Ta'ala bukan Allah Ta'ala ni cerdik aku kita lupa pada Allah itu adalah makasabu sayyiat tu itu adalah buruk Ha, sikap macam tu perasaan macam tu perasaan yang buruk pemikiran macam tu pemikiran yang buruk jadi banyak keburukan-keburukan ha, kita jadi Allah Taala balaskan kepada orang-orang yang sebegini awalam ya'lamu ya jadi Allah Taala ajar sini sikit nih. nak ajar awalam ya'lamu ya mereka tak tahu ke tak tahu apa apa yang mereka tak tahu ha, Allah Taala kata sini awalam ya'lamu ya annallaha yamsu turrizqali man yasha wa yakdir Allah Subhanahu wa taala ni kan Ya bersutu Ya bersutu rizqah Ya bersutu artinya meluaskan Ya Allah Ta'ala meluaskan kepada manusia ni Ma sayi'at Ya bersutu rizqah lima yasha' Allah Ta'ala luaskan rezeki kepada orang yang dikehendakinya Wa yakdir ni bukan takdir eh Yakdir artinya ialah menyempitkan Yudayiq Jadi erti di sini ialah apa? Siapa yang jadi kaya Siapa yang jadi miskin Siapa yang ada rezeki Siapa yang tak dapat rezeki ni Siapa yang ada rezeki ni semua benda tu Allah Ta'ala yang tentukan habis tu yang manusia usahakan itu adalah usaha usaha tu tidak semestinya mendapat apa yang kita nak apa yang kita usahakan tak semestinya dapat kadang-kadang kita usaha tapi kita tak dapat kadang-kadang kita tak usaha tapi kita dapat jadi kenapa Allah Ta'ala yang memberi Allah Ta'ala yang menentukan so kalau orang faham macam tu maka dia tak nak bukan bila orang faham macam tu maknanya tidak berusaha tidak kita berusaha kerana apa kerana Allah Taala menyuruh kita berusaha bersusah payah Allah Taala menyuruh kita bila kita berusaha kita akan dapat pahala daripada usaha kita tu walaupun kita tak dapat apa yang kita nak tapi kita dapat pahala jika sekiranya kerana Allah tapi kalau kita berusaha bukan kerana Allah walaupun kita dapat apa yang kita nak maka kita tak akan dapat pahala tu kalau bukan kerana Allah jadi sebab itulah berusaha lah kerana Allah dan Allah Ta'ala lah yang akan memberikan itu kita serah kepada Allah sebab tu seorang mukmin bila dia akan berusaha sekuat-kuatnya eh, untuk apa dengan baik dengan terbaik usaha dengan hati usaha dengan tenaga usaha dengan kepakaran mencari uh, cara semua kan yang ada di atas dunia kan berusaha kenapa kerana itu adalah arahan Allah Subhanahu Wa Taala tapi bila dia tak dapat dia yakin itu adalah setakat tu saja Allah Taala beri dan dia tak kecewa dia tak bunuh diri dia tak terjun bangunan tak terjun nyamatan kenapa kerana dia tahu setakat tu saja Allah Taala dah Allah dah tetapkan so dia redha Masya Allah kan Dia berusaha bersungguh-sungguh Dan dia reda Itu adalah Kehebatan Seorang mukmin kan Tapi bila orang kafir Ataupun orang tak beriman Ataupun orang yang Tak betul Pegangan dia Terhadap Allah Subhanahuwataala Apa dia buat ha, Dia berusaha Bukan kerana Dia rasa bahawa dengan usaha Dia akan dapat Kemudian bila tak dapat Dia akan kecewa Kenapa Kerana dia rasa Usaha dia lah yang memberikan uh, Hasil jadi apabila macam sebab itulah kita ni sebagai orang mukmin taklah berbeza. Kena yakin kan oh, apa Allah Taala sebut awalam ya'lamu anna Allah ya basutur rizq liman yasha siapa yang berikan rezeki yang banyak kepada kepada korun Allah Taala so kenapa susah sangat ha, jadi okey uh, uh, apa ni kemudian Allah Taala sebut sini kan inna fi zalika laayatin liqaumin yu'min kemudian seterusnya satu benda lagi yang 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 di oleh uh, para uh, apa ni ahli tafsir ketika <coughs> ketika menceritakan perkara ini ialah apa iaitu iaitu al-rizq Allah Ta'ala dia kata meluankan rezeki menyempitkan rezeki rezeki tu apa kadang-kadang kita salah faham kan bahawa kita rasa rezeki tu ialah duit rezeki tidak semestinya duit rezeki ni ialah apa saja yang dapat dimanfaati oleh manusia udara yang kita hirup ini adalah rezeki kesenangan kita kita hidup aman damai kan rezeki kita ni rasa selesa boleh tidur kan dengan senang hati rezeki happiness rezeki kan. Jadi kesihatan rezeki sebab kadang-kadang ada orang harta banyak tapi sakit, tinggal di hospital, tak boleh makan ni, tak boleh makan, semua benda tak boleh ambil manfaat daripada apa yang dia. Jadi adakah dia dapat rezeki tu? Tak. Jadi sebab itulah kan Allah Taala dah balance dah. Dah elok kan. Kadang-kadang sebab kita ni fikir rezeki ni ialah harta saja. Karena itulah kita rasa bahawa orang tu banyak rezeki. Tak. Ha, bila orang tu senang hati maka dia rezeki kan. Walaupun kita mungkin rumah kecil, walaupun kita harta sedikit, nah, tetapi kita dapat kesenangan-kesenangan yang Allah Taala tak beri kepada orang yang apa dia duit banyak kan jadi oleh kerana penggunaan perkataan lah kan kita kata rezeki itu ialah harta biasanya kan equal tu harta tapi tidak sebenarnya tidak begitu kan maksud rezeki di sini ialah semua benda yang Allah Taala kan termasuklah kata bakat ada orang ada bakat ada orang tak ada bakat okey kemudian seterusnya kul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah Innallaha yaghfiruz-zunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sekarang uh, kalau ikut uh, apa ni mushaf ni kita masuk kepada ain yang baru, hizib yang baru. Dan hizib yang baru ni Allah Subhanahuwataala sebutkan kepada hamba-hamba uh, Allah Taala apa ni memanggil kita dengan hamba-hamba. satu panggilan yang mulia kerana kita ni memang hamba Allah Subhanahuwataala. Katakan kul. Cool. Katakan wahai Muhammad kepada hamba-hamba ku ya asrafu kepada orang-orang yang asraf asrafu ni maknanya melampaui had melanggar had had ni maknanya batasan ha, jadi kalau kita kata had suci batas batas suci jadi kalau kita melampaui ni adalah maknanya kita dah melampaui ini adalah had Allah had ni jamaknya ialah hudud ha, jadi hudud ni maknanya lah batasan Allah subhanahu jadi kita kata ini adalah batasan Allah subhanahu wa ertinya apa? ini yang Allah ta'ala larang dalam Al-Quran ada beberapa perkataan yang digunakan di antaranya ialah kan untuk dikatakan menjauhkan ini menjauhkan ini iaitu ada dipanggil sebagai hudud ada dipanggil dikatakan haram haram perkara ini adalah haram ada digunakan perkataan ijitan ibu dalam Quran tak dapat tak jumpa Allah Ta'ala sebut mengharamkan mengharamkan arak kan tetapi apa yang Allah Ta'ala sebut tentang arak ni ialah Fajitan ibu fajitan ibu jadi ulama-ulama mengatakan bahawa apabila ijtihad ibu disebutkan ijtihad ibu itu menunjukkan bahawa lebih hebat lagi, lebih tinggi lagi kedudukannya daripada haram. Karena kalau haram tu ialah kita tak boleh buat benda tu. Tapi bila ijtihad ibu mana kita kena mesti meninggalkan perkara tu, meninggalkan. Jadi berarti meninggalkan maknanya perkara tu adalah haram. Jadi maknanya ijtihad ibu tu lebih lagi daripada haram. Jadi ulama kata israfu ni ni Israfu ni maknanya orang yang melampaui itu ialah lawan kepada dia. dia bukan hanya menjauhi Dia tidak menjauhi Minta maaf bahkan bukan saja tidak tidak melaku, bukan sekadar melakukan perkara itu tapi dia melampaui lagi kan ha, jadi sebab Allah Taala gunakan sini perkataan apa ni wahai hamba-hambaku yang asrafu ala anfusihim yang melampaui terhadap dirinya maknanya dia ni, melanggar teruklah maknanya kan dahsyat kan ha. kemudian Allah Taala kata apa la taqnatu <tutuk> min rahmatillah jangan kamu putus asa daripada rahmat Allah ertinya di sini Allah Taala nak ajar nak beritahu kita kan jangan jangan kecewa Jangan rasa bahawa Allah Ta'ala tak akan beri Tak beri taubat contohnya kan Kalau kita jahat bagaimanapun Kalau kita ni bertaubat Allah Ta'ala akan terima Tak ada masalah kan Even kalau orang kafir pun Kalau dia masuk Islam Dia lupakan semua sekali kan Dia taubat daripada kekufuran dia Allah Ta'ala terima Jadi apatah lagi Kalau orang tu hanyalah melakukan dosa-dosa Walaupun besar Tetapi Allah Ta'ala akan terima taubat dia. Jadi jangan, jangan putus asa Eh, kita semua kan jangan putus asa daripada rahmat Allah Allah Ta'ala sebut rahmat Artinya Allah Ta'ala ni menerima taubat kan Allah, Allah Ta'ala buka rahmat dia kan Siapa nak, siapa nak kan So sepatutnya kita ambil ni Walaupun kita ni teruk macam mana pun ha, Jangan lupa Allah Ta'ala tak akan Tak akan tinggalkan kita Tak akan melupakan kita Tak akan apa ni Mendonorkan kita kan ha, Awak nak-nak sangat buat lah Jangan, aku tak terima Tak ada Allah Ta'ala terima kan Kita ni Allah Ta'ala bukan manusia eh. Bukan seperti manusia ha, Yang geram, yang dendam Yang kadang-kadang ha, tu kan ha, Dan tak nak terima langsung kan Uh, tujuh keturunan dan tak ada benda tu kan Ini Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Taala sangat sayang pada kita, kasih pada kita kan dia tunggu kita ni kan untuk kita ni bertaubat kepadanya. Innallaha yaghfiruz-zunuba jami'a. Allah Taala sebutkan dia, dia mengampunkan dosa semua sekali tak kira dosa apa bukan. Uh, jika sekiranya kan ni sebelum mati ni ya, cerita eh. Uh, janganlah terkufur, lepas tu dia syirik, lepas tu dah mati, mati dalam syirik tu cerita lain dah. Allah Taala tak ampunnya situ kan Tapi kalaulah Ha, dia ni dosa walaupun besar mana sekalipun Allah Ta'ala akan ampunkan selagi mana dia belum mati kan malam yugar ghir dia katakan dalam hadis iaitu sebelum daripada uh, nyawa ni sampai kepada halkum eh. Ya? uh, yugar tu maknanya bunyi nak mati tu kan ha, tu innahu huwal ghafurur rahim Allah Ta'ala sebut dia ni ghafur dan juga mahar rahim wa anibu ila rabbikum baliklah semua kepada Allah Subhanahu taala kamu suhai manusia balik kepada Allah Subhanahu taala pulang kepada Allah wa aslimu lahu serahkan diri kepada Allah wa aslimu lahu maknanya ialah tunduk kepada Allah lakukan apa Allah Taala minta aslimu aslimu serah diri serah diri kepada orang. Islam tu adalah makna ertinya menyerah diri bila kita Islam maknanya kita ni sepatutnya menyerah diri kepada Allah Taala jadi itulah yang pelik kan ada orang Islam tapi tak serah diri kepada Allah tapi dia kata dia Islam ha ini kena check baliklah kan orang yang mendakwa macam tu merasai macam tu dia kata dia tak Islam tapi dia tak ikut perintah Allah ha, itu pelik sikit ha jadi insyaallah kan kena cek balik kena kena itulah uh, insaf hana kena reflect balik diri kan kena ah, itu semua eh kemudian jadi Allah Taala kata wa aslimulah min qabli an yaatiyakumul azabu summa la tunsarun sebelum daripada datang azab kepada kamu dan kamu tidak ditolong lagi maksudnya sebelum kamu mati eh okey ya, sebab mati dah tak boleh lagi nak menyesal lah hari hari akhirat, akhirat nanti tak boleh wattabiu ahsama Ahsana ma unzila ilaikum mir rabbikum min qabli an ya'tiakumul azabu baghtatan wa antum la tashurun. Jadi ikutlah apa yang apa yang Allah Taala beri dan apa yang Allah Taala beri kepada kamu itu itulah yang terbaik. Ahsana ma ah, ahsana ma unzil. Tak adalah ertinya makna di sini yang ulama kata. Tak adalah ertinya ada yang diberi oleh Allah Taala ada yang baik, ada yang tak baik tak. Semua baik. Ha, jadi ap, jadi apa yang maksud ayat ni? Maksud ayat ni ialah apa yang Allah Ta'ala beri kepada kamu itulah terbaik asma maknanya daripada kata-kata apa ni ahsanama unzila ilaikum katakan -kata, apa yang Allah Ta'ala turunkan itulah yang terbaik untuk kamu tak ada yang tak terbaik jadi min Rabbikum daripada Tuhan kamu qabli belian sebelum daripada datang jadi ikutlah ikutlah Islam ikutlah Quran sebelum daripada datang azab azab ni bertatan dia datang tiba-tiba maknanya ni mati mati tu datang tiba-tiba ataupun bala daripada Allah ni akan datang mungkin akan datang secara tiba-tiba bahkan mati pun tiba-tiba kadang-kadang tak sempat kan through accident ha true accident kan eh ha, jadi maknanya tengok kan sebagai kita ambil pengajaran kan ambil pengajaran artinya waktu itu iaitu mati ni boleh datang bila-bila masa kita tengok kan seorang apa ni a pembawa kereta yang berlaku baru ni kan di Johor baru kan baru saja kan dilanggar kan dilanggar duduk disimpan dalam kereta tak terfikir bagaimana sebuah kereta datang daripada sana tu kan boleh hempak kereta dia terus terbalik kereta tu dan dia mati on the spot jadi maknanya kan Allah Ta'ala ni boleh matikan kita kadang-kadang tak sedar kan tengah-tengah duduk semayang tengah-tengah azan tengah-tengah baca berita berita tengah-tengah macam-macam berlaku kan eh? boleh mati macam tu je baratatan eh? secara secara terkejut tiba-tiba kan tak ada warning-warning lagi kan eh? Ha, ada orang warning kan tapi tak mati-mati ha, tetapi ada orang tak ada warning, -warning apa terus mati jadi kita takut dah benda ni berlaku kan eh? Allah Ta'ala tak izinkan kepada kita tak sempat kita nak bertaubat jadi bertaubat sekarang ni wa'ani ibu ilai rabbikum ha, jadi wa'tabi'u dan ikutlah Islam ini sekarang Ah, ha, bukan tangguh-tangguh lagi eh? kemudian wa'antum la tasyum dan kamu tak sangka-sangka kamu tak rasai kamu tak sedar ayat yang terakhir pada pagi ni adalah antakula nafsun ya hasrata ala ma fi jambillah wa in kuntu la minas sakhirin Allah Taala sebutkan nanti akan berkatalah jiwa nanti kan ha, akan berkatalah jiwa nanti apa ni jiwa tu makna manusia lah kan akan berkata kan ketika apa ketika azab tu datang secara tiba-tiba tu ataupun mereka dah tak sempat dan nak bertaubat ha, dia kata ya hasrota ya hasrota ni kata-kata yang menunjukkan menyesal eh. ya Allah Ya Allah, kenapalah? Ha, macam itulah kita kan kalau menyesal kan eh? Ha, jadi nanti manusia akan menyesal kan? Menyesal kenapa? Kerana tak sempat untuk bertaubat, tak sempat untuk buat yang baik, tak sempat untuk ber, apa ni, mengikut Al-Quran, tak sempat, tak sempat semua tu. Aku tak patut buat macam tu dulu dia kata. Aku dah langgar kan. Allah ma fi jambillah. Apa yang aku buat tu aku langgar uh, perintah Allah. Sedangkan dia Tuhan aku, dia menciptakan aku, dia memberikan segala rezekinya pada aku, tiba-tiba aku buat macam ni. Jadi wa in kuntu laminas sakhirin yang terakhir jadi itulah kan muka-muka uh, Allah subhanahu wa ta'ala menyelamatkan kita semua kan eh, dan insya Allah uh, mintalah daripada semua kan supaya baca balik Al-Quran ni kan muka surat ni lah at leastnya kan baca satu muka surat satu hari baca terjemahan dia dan sebagainya kan insya Allah uh, sebelum daripada kita mula ke ataupun selepas daripada kita mula ni dan ingat balik apa yang sedang apa yang telah kita ceritakan pada hari sekurang-kurangnya kalau tuan-tuan puan-puan semua kan nak, nak dengar nak baca lagi Tapsi-tapsi yang lebih panjang insyaAllah. Ramai lah kan ustaz-ustaz yang boleh menceritakan perkara ni. Dalam YouTube, dalam apa kan semua sekarang ada. Ha, jadi ambillah manfaat eh, daripada hidup kita ni untuk kita mengikuti kan. Apa yang Allah Ta'ala ceritakan dalam Quran kepada kita. Moga-moga ha, sesedikit daripada apa yang kita mampu buat pada pagi ni. Akan memberi manfaat kepada kita untuk bekalan hari kita. so jangan lupa insyaAllah untuk share dengan semua kawan-kawan. Ha, dengan apa-apa sahabat laman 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 web dengan link dengan Facebook apa pun hantar sebanyak mungkin kepada kawan setiap apa yang kita hantar kepada kawan-kawan kita tu dan kawan kita tu melihat sahabat-sahabat kita tu melihat maka kita akan mendapat share pahalanya ha, walaupun kemungkinan kita sendiri pun kita ni tak mampu nak ik nak ikut sepenuhnya kan mungkin dia sebab ikut separuh kan kemudian kita atau ikut yang belakang saja wallahu a'lam bisawab insyaallah سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته